Tak ada benda yang nak disembunyikan ya. So you why must you, kenapa you nak dalam tempoh yang sensitif ini you nak pergi lupuskan you punya dokumen? Berapa banyak Robi yang semalam yang dilupuskan? Oh, banyak. Berapa banyak tu, berapa tu? Banyak. Dia masuk dalam kotak-kotak. Banyak. Berapa persen yang dah dihapuskan tu? Dia masuk tu store kan? Mau kita tengok, kalau dalam beg plastik hitam, saya rasa ada lebih daripada 30 beg besar-besar. Tak, lagi satu dia kata apa? 5 tahun. Lebih daripada 5 tahun, actually mereka ada right untuk pergi lupus. Tapi kita cek dalam beg plastik, siapa dah ambil gambar beberapa? September 2015 pun ada, yang terdekat pun ada. So maksudnya dia, apa yang dia cakap, lain lah, ada lain sikit. So maybe YB minta apa arahan daripada polis ke untuk menghalang ke apa ke, macam mana ke, yang untuk elak penghapusan ni? Saya akan buat laporan polis ke macam mana? Saya akan beritahu kepada, saya akan bincang dengan Ketua Menteri supaya Ketua Menteri keluarkan satu arahan lah kepada semua jabatan. Buat sementara ini, kita minta jabatan supaya jangan lupuskan dokumen. Setakat ini jabatan lain ni, macam tadi YB kata MBMB, ada berapa jabatan yang mungkin YB kata yang mungkin nak lupuskan? Yang saya kenal pasti, ada lagi satu departemen. Lagi satu departemen. Tak apalah, itu biar saya dapat guna yang let you know. Tadi YB sebut unit pelaksanaan MBMB, selain tu ada unit lain tak yang jumpa dokumen-dokumen di sana? MBMB tu, yang saya jumpa ialah pelaksanaan. Selepas tu YB ada dapatkan apa orang kata, ada Datuk Bandar ada kata ke sebab apa dia orang buat benda tu ke? According to them, mereka kata mereka ada surat lah untuk dia dah dapat kebenaran daripada akib untuk lupus. Tapi seperti yang saya cakap, sekarang ni tempoh yang sensitif. You sepatutnya jangan lupus dulu lah, tunggu kan.